Anak Sarawak di Semenanjung menggesa kerajaan Sarawak melonggarkan syarat kemasukan ke negeri itu bagi memudahkan mereka pulang ke kampung halaman masing-masing. Mereka yang ditemui akur dengan syarat yang ditetapkan, namun pada masa yang sama berharap proses memasuki negeri itu dipermudahkan. Harapan saya sebagai rakyat Sarawak, kalau boleh macam kemasukan tu perlu macam ada kelonggaran sikit jugalah, sebab kita orang dekat perantauan ni memang lama dah tak balik, lama dah tak jumpa mak ayah kan. So kita rasa memang perlu ada kelonggaran sedikit lah. Menyenangkan apa tu, surat menyurat lah. Tak nak berlaku macam susah. Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak sebelum ini mensyaratkan hanya individu lengkap vaksinasi COVID-19 boleh memasuki negeri itu bermula 11 Oktober lalu, selaras dengan keputusan Kerajaan Persekutuan. Bagaimanapun, setiap individu perlu membuat permohonan di laman Enter Sarawak dan menyertakan bukti status lengkap vaksinasi serta keputusan ujian tindak balas berantai polimeris masa nyata RT-PCR atau Rapid Antigen RTKAJ negatif yang sah untuk 3 hari sahaja. Mereka perlu mengemukakan permohonan baru dan menjalani semula ujian COVID-19 sekiranya penerbangan ditukar oleh syarikat penerbangan melebihi 3 hari. Dianggarkan terdapat lebih 35,000 anak Sarawak yang bekerja dan menetap di Johor ketika ini.